Okay, Assalamualaikum and good afternoon everyone. Good afternoon Sofia Irdina. Uh, okay, so please let your friends know that we have our lecture now today. Okay, baru 15 view. I'm hoping to get at least half of the lecture. I have 128 students. Alright. Good morning. Good morning pula. Good afternoon Afika. Waalaikumsalam. Faika. Dayang. Okay, thank you everyone. Fitri Diana. Nurin Atira. We have here Elida. We have Umaira and many others. So please let your friends know that we are starting the lecture now. Okay. All right. First and foremost, I would like to apologize because I missed the lecture on last Thursday before the holiday, and I replaced it with the recorded video on 2.1 separable variable that I asked you to watch on Saturday. So I understand that maybe on that day, Saturday, morning tu ada yang on the way balik ke, ada yang dah tengah siap-siap nak balik dan tak sempat nak tengok. Tapi saya harap you all tengok jugalah over the holiday video separable variable 2.1. Okay, as I said. Okay, Fahmi. Conceal device, okay. Okay, so as I said, 2.1 ni, topic 2 adalah something new for many of you because it involve a very new thing for you, which is an equation involving differentiation. So kita panggil dia sebagai differential equation. Okay, Fahmi dengan Muhammad share device, no problem. Okay, okay, so let your friends know that we are starting now. Okay, so tu adalah pesanan pertama saya. Saya harap sangat everyone dah tengok the video, the lecture on 2.1 separable variable. Kalau tak faham boleh tanya, tapi saya rasa separable variable senang saja. Dan as I said this morning, I asked everyone to do 2.1 from concept practice exercise question 1, question 2 and question 3. Very easy question. Okay, so those 3 questions, then I ask some of you to hand in to me personally your work untuk soalan 1, 2, 3 daripada 2.1 punya concept practice. That's the second thing. Okay, the first thing adalah make sure you dah tengok lecture on 2.1 separable variable. The second thing adalah make sure you dah try buat concept practice exercise 2.1 separable variable question 1, 2 and 3. That's the second thing. And the third thing that I want to highlight this afternoon is the MacBus question that I ask everyone to try, but sadly berapa orang je yang dah try buat. Okay, let me share to you. Kita tengok sini berapa orang yang dah buat. Okay, boleh dengarkan suara saya. So saja saya letak kat sini. Okay, yang NA ni maksudnya dia tak buat lagi. Ini topik 3 topik 3. Okay, H5P2, H5P1 nampaknya seorang pun tak buat. H5P2 we have 1, 2, 3, 4. 4 orang dah try buat. Tan Yizin ni tengah-tengah cuti raya pun mesej saya. Very good. Yang lain tu yang tak raya tu tak tahulah buat kerja ke tak. Okay, H5P3. Seorang pun tak buat. Sama macam H5P1. H5P4.
Okay, adalah wakil seorang Leong Wani dengan Carmilla. Okay, kita tengok H5P5 pula. Kirtana Ragu. Yang lain Satvika. Yang lain mana? Tak buat make bus lagi. Okay, ini bukannya saya baru assign hari ni kan? Saya assign 31st January dengan 3rd February hari tu. Kita tengok pula untuk topik 1. Tak apa ni, biar satu Malaysia tengok ni. Okay, topik 1 pula yang dah try. Okay, P1 kita ada Ikmal Vicitra. Okay, adalah wakil daripada P1. P2, okay, ramai juga dah buat. Saya suruh buat tadi kan. Muhammad, Fahmi, Sivanis, Ainul Balkis. We have Humaira, Nora, Liza, Nur Faradila, Nur Nadira, Nurain Batrisha. Don't worry, ni markah ni bukannya markah yang highest. Ni adalah markah yang first attempt you buat, tak apa. Maksudnya dah try buat lah. Yang NA ni yang tak buat lagi. Okay, very good. H5P2 ramai wakil dia. H5P3, Won Ziliang dengan Nur Afika dengan Nur Adila. Nur Faika, sorry tak nampak. Nur Syazwani dengan Tan Sia Zuan je yang buat. Yang lain tak buat lagi. Kita tengok H5P4 pula. Kita ada Aisyatul, Chandra Harini, Leong Wani, Nur Carmilla, kita ada Nur Hidayah, Siti Nur Aisyah, Wan Aisyah Humaira. Yang lain tak buat lagi Okay, so this is the first warning untuk everyone. Okay, so tolong bagi kerjasama lah. Bila kita minta tolong buat tu, maksudnya kenalah buat, ya. Alright. So itu adalah pesanan ketiga saya buat latihan MacBus yang saya pesan. Ada 2 dah latihan kat situ untuk topik 1 dengan topik 3. So topik 2 kita belum habis lagi, so belum buat lagi. So UPS will be on next week. On topic 1, topic 2 and topic 3 there will be 22 question, objective question. So that's why kita bagi latihan soalan objektif tu. Suruh awak try buat. Tapi tak nak juga buat ya. Okay. So tolong buat dan bukannya boleh buat sekali je dah dapat 2 per 16 dah stop buat. Janganlah macam tu. You can give unlimited attempt. Okay, tak bukannya bergantung kepada satu latihan sahaja. Okay. Itu satu. Alright, next one. Ingat pesanan saya tadi. Yang pertama, make sure dah tengok lecture 2.1, separable variable. Yang kedua, buat latihan konsep practice 2.1, question 1, 2 and 3 that I ask you to do. And the third one, and the important thing is to do the MacBus question for preparation for your UPS next week. Okay. So tugasan individual assignment macam sem lepas juga kita akan bagi minggu ni. Okay, itu yang ketiga. Alright, so 10 minit yang pertama saya dah habis membebel. Seterusnya, let's continue with our lecture. So this is quite a tough thing juga untuk everyone. Dia hari tu kita tengok macam mana nak solve. That's why lah saya nak semua orang buat dah tengok lecture 2.1 ni sebab ini adalah sambungan kepada 2.1 which is the first order differential equation. So ni adalah subtopik 2.2 pula. Okay, so subtopik 2.2 ni namanya first order differential equation tu adalah nama equation tu, tapi teknik yang kita akan gunakan adalah macam yang dalam saya punya tajuk tu, integrating factor. Okay, boleh dengar kan semua orang daripada Sam Babel tadi macam dah tak ada orang dengar dah. Dengar lagi tak saya? Boleh dengar lagi tak? Okay, itu 2.1 separable variable. 2.2 ni adalah teknik integrating factor. Kejap.
Okay, boleh dengar. Okay, very good. Thank you. So kalau ada apa-apa masalah, kalau saya tak perasan dekat sini, tolong bagi tahu saya dekat Telegram ya. Okay, lagi satu. For those yang tanya soalan pagi tadi dan saya lambat jawab, minta maaf. This week I'm quite occupied. I have 2 bengkel. Satu bengkel dan satu kursus yang kena attend sepanjang minggu ni. So, I'm sorry kalau saya reply lambat, but don't worry, our class will run as usual. Like this lecture will run as usual. Don't worry, I will handle that. Tapi tolong buat kerja saya dan cuma saya minta maaf kalau saya lambat reply message ataupun soalan yang awak tanya dalam minggu ni lah, sebab ada kursus dan juga bengkel. Okay, so kita tengok 2.2. Okay, first order differential equation yang saya cakap tadi. Okay, nampak kan skrin saya? Sekejap saya check. Sekejap saya check. Okay, nampak. So I hope semua orang dah ada nota lah, dah balik daripada cuti. Hopefully dah tak ada masalah, tak ada nota. Sekejap. Kita nak start dah. Okay. Thank you. Siapa ya yang mesej saya masa cuti hari tu? Tanya izin ke? Question example 5. I'm not mistaken. Example 6 daripada lecture note ni yang saya minta awak salin. Jawapan akhir dia yang saya bagi tu salah. Okay, dia salah bila saya substitute nilai X dengan nilai Y dia. Okay, bila kita buat the separable variable tu, bila kita buat, okay, and then jawapan dia kita dapat Y cube ni selingan sekejap Y cube equals to 3E X cube plus 2 plus C. Okay. So dia kata given X equals to 0, Y equals to 0. So when X equals to 0, Y equals to 0. 0 equals to 3. E to the power of 0 plus 2. E to the power of 0 plus 2 equal to 2 lah. Plus C. So kat sini jawapan kita 0 bahagi 3 kosong. E2 plus C. So C is actually equals to E to the power of negative 2. Negative E to the power of 2. Okay, so jawapan saya hari tu saya dapat C dia sama dengan negative 1. So salah lah. Which mean that our final answer, okay, Y cube should be 3 E X cube plus 2 plus C. So C kita adalah negative E2. So dia akan jadi minus itulah, like this. Ataupun kalau awak nak factorize jawapan ni, E kuasa 2, kat sini pun ada E kuasa 2, kat sini pun ada E kuasa 2. So boleh factorize E to the power of 2 tu, kita dapat E X cube minus 1 macam ni. This is the particular solution for example 6 yang I salah bagi dia punya ni. Okay, daripada 128 orang student saya, adalah seorang yang bagi tahu kata salah jawapan ni cikgu. Okay, right. So thank you yang betulkan hari tu. Okay, so kalau ada yang masih blur soalan nombor 5, example 5, 6 dengan 7 ni, saya minta awak salin sendiri dan saya dah bagi solution ni dekat dalam Telegram channel tu. Tak jumpa boleh scroll atas. So dah ready semua, kita nak masuk subtopik baru ni, integrating factor. Okay, so kalau the first technique hari tu adalah separable variable. Okay, the second technique untuk kita solvekan the first order differential equation ni adalah menggunakan kaedah, kita panggil dia sebagai integrating factor. Oh, dah ada dah kat sini. Saya conteng pula. So ni adalah
Integrating factor nama dia. Okay, so kita tengok dulu. Kalau awak lupa, what is a first order differential equation? Okay, first order differential equation ni dia ada general form dia macam linear lah. Linear ada general form dia y equals to ax plus b, y equals to mx plus c. Kuadratik pun ada general form dia y equals to ax squared plus bx plus c. Okay, kalau cubic pula ax cube plus bx squared plus cx plus d. Itu adalah dia punya general form. So, apakah general form untuk first order differential equation? Okay, general form untuk first order differential equation adalah dia mesti in the terms of dy over dx plus px y equals to qx. Macam tu. Okay. So, kita tengok dulu, kita tak tahu, kalau kita tak faham each and every term dalam kita punya equation ni, kita tak boleh lah nak buat soalan. So, kita tengok satu-satu. So, what is dy dx? Dy dx adalah the first differentiation lah, first order differentiation. Maksudnya kita ada y, lepas tu kita differentiate, kita dapat dy dx. So, kita panggil ini sebagai differential equation sebab ada dy dx ni. Okay, itu satu. Okay, what is px? Px adalah satu function in terms of x. So dekat sini kita namakan function kita p, selalu kita namakan function kita f x. Tapi untuk general form ni kita nak namakan function kita tu sebagai px. Tak kisahlah, dia masih lagi satu function in terms of x. So ini adalah satu function in terms of x. Okay, darabkan dengan y, dot y. So y ni apa? Bukan function in terms of y, tak. Dia bukan fy, bukan. Dia adalah y, huruf y sahaja. Huruf y ni, huruf y. So jangan kata oh ni function in terms of y, tak. Dia mesti huruf y. Dekat sini mesti huruf y lah. Okay, kalau yang px ni dia boleh apa-apa function in terms of x, tapi yang ni mesti huruf y. Dan qx pula adalah any function juga in terms of x. So selalu kita pakai fx. So kat sini kita pakai px dengan qx. Okay. So saya bagi satu contoh dekat awak. If let's say I have a differential equation dy dx minus 5y equals to e to the power of 5x. So apa yang kita nak identify daripada function ni adalah dia punya px dengan qx. Okay, so apakah dia punya px? Px dia adalah function yang kita darabkan dengan y. So dekat sini, dekat dalam kita punya differential equation ni, ada tak function yang kita darabkan dengan y? Semua orang mesti tahu huruf y kan? Kalau tanya anak saya yang tadika pun dia tahu mana huruf y. Mana huruf y? This is the letter y. Siapa yang kita darab dengan y? Negative 5. Okay. So px adalah negative 5. Sebab apa? Sebab formula dia adalah plus px dot y. So y kita dah ada. So px ni adalah negative 5 lah. Okay. So tak boleh abaikan negative tu. Okay. Itu satu. Tu px kita. The next one, soalan tu minta kita identify qx. So qx tu mestilah yang berada dekat the other side, the right hand side. Yang in terms of x. So siapakah qx kita? Of course lah e to the power of 5x ni adalah kita punya qx. Okay, so ini kita hanya kenal pasti dulu siapa kita punya px, siapa kita punya qx, because itu adalah step pertama untuk kaedah integrating factor kita. Okay, kalau tak nampak tak apa, kita try lagi satu contoh. Let's say I have dy dx minus y sin x plus x squared equals to 0. Okay. So adakah ini sama bentuk dia macam ni, yang atas ni kita tengok. Kalau tak sama, kita samakan lah. Okay, kita tengok kita ada dy dx minus y sin x equals to, okay, x squared ni kita boleh letak pergi sebelah sebab dekat sini dia tak ada
tambah tu sampai 2 kali, dia ada dy dx lah. Y kita dah ada y. Ni nampak kat sini. Ni yang kekal yang malar orang kata. Ni y dy dx mesti ada. So dekat sini dah ada dy dx. Dan dah ada y. So nampak tak apa akan jadi kita punya px? So px kita dekat sini adalah, you can guess, it is actually negative sin x. Function in terms of x yang kita darabkan dengan huruf y ni tadi. So dia adalah negative sin x. Okay. Dan qx kita tak bolehlah ada dekat sini. Dia mesti kita bawa pergi sebelah, the other side. So kalau dekat sini positif x squared. So kalau kita bawa tu the other side, dia akan jadi negatif x squared. Okay, ini kita baru belajar untuk identify dia sahaja. Belum buat dia lagi. Belum buat dia lagi. Okay. Kita tengok kenapa kita nak kena guna kaedah integrating factor ni. Kenapa nak kena guna? Sebab kita tak boleh nak buat separable variable. Tak boleh. Okay, so cuba kita nak try buat separable variable. Kita ada dy over dx equals to 1 plus y over x plus 1. Okay, so mungkin awak kata, okay, apa kata cikgu kita samakan penyebut dia. We actually have x plus 1 plus y over x plus 1 macam tu. Lepas tu, kita nak cuba separatekan variable dia. Tak boleh. Tak boleh nak separatekan variable dia. Ni in terms of x, ni in terms of y. Tapi still ada x kat sini. Tak boleh lah. Yang ni tak ada masalah. Yang ni macam mana nak separatekan y, dengan x dekat sini. Tak boleh. So bila kita tak boleh nak buat separable variable, that's why kita kena guna kaedah ni dalam 2.2 ni. Kita panggil dia sebagai integrating factor. Okay. Okay, so boleh follow lagi ke semua orang? Ada apa-apa soalan boleh tanya dekat dalam tu. Okay, boleh follow lagi. Alright. So kita tengok macam mana kita nak solve using integrating factor ni. The first step that you need to do adalah, kenapa ada ni dekat sini ni? Okay. Okay. Ni sepatutnya tak ada di sini. Ni kena padam ni. Sekejap. Saya hantar what you should actually do dekat page ni. Apa yang perlu letak. Saya hantar dalam group tadi. Okay, cuba tengok dalam tally. Dia bila dia convert masuk dalam OneNote ni, dia jadi macam tu pula. Okay, so the first step that we need to do adalah kita kena tulis dia in the general form. What is the general form yang kita buat tadi? Dy over dx plus px dot y equals to qx. Okay, ini adalah general form dia tadi. And then what we have to identify, macam kita buat tadi lah, kita kena identify dia punya px dengan qx dia. Okay, nampak ni, px dengan qx dia. This is the next step. Okay, the third step ni adalah step yang the most important thing lah dalam
solving using integrating factor ni, which is nak cari dia punya integrating factor ni. Okay, banyak sangat function yang kita guna in terms of X yang kita akan jumpa kat sini. Kita ada function PX tadi, kita ada function QX tadi, dan sekarang kita nak cari integrating factor ni pun dia in terms of X juga. So kita panggil dia sebagai V. Boleh sebenarnya nak guna huruf lain, tak suka P, tak suka Q, tak suka V, boleh kita guna huruf lain, tapi kita standardizekan semua orang kita gunakan huruf P, Q dengan V ni supaya mudah untuk awak faham. So macam mana nak cari integrating factor ni, Vx ni? Untuk cari Vx ni kita kena guna E to the power of integration of Px. So inilah gunanya tadi kita kena cari what is our Px just now untuk dapatkan kita punya integration of Px. So E to the power of integration of Px tadi adalah kita punya integrating factor. Ini formula untuk integrating factor. Okay. Multiply equation with IF ni adalah bukan intermittent fasting. IF ni maksudnya integrating factor kita lah. Integrating factor kita yang Vx ni tadi. Saya hijaukan dia. Ni. Ini kita punya integrating factor IF. Okay. Kita nak multiply dengan IF kita which is our Vx. So nanti ni semua equation ni kita akan darab dengan Vx. Maksudnya setiap satu term kita akan darab dengan Vx. So apa akan jadi kepada kita punya general form of the differential equation just now? Dia akan jadi Vx darab dy dx plus Px y darabkan dengan Vx sama dengan Qx darab dengan Vx. Tengok apa yang saya buat tanpa nak tambah tolak darab bahagi ke integrate ke differentiate ke tak. Kita ambil integrating factor yang kita dapat tadi, kita darab sahaja dengan dy dx dapat ini. Kita darab dengan Pxy kita dapat macam ni. Ni equation asal tadi. Dan Qx tadi kita darab dengan Vx. So ini adalah step yang keempat. Okay, step yang kelima kita akan tulis write in the form d over dx adalah Vx kita integrating factor tadi darabkan dengan y Vx Qx. Okay. So kita tengok apa yang jadi sebenarnya dekat step yang kelima, macam mana step yang keempat ni boleh jadi step yang kelima. Kita tengok apa yang berbeza di antara step keempat dengan step yang kelima ni. Okay, step yang keempat dia kat belah kanan ni sama saja. Vx Qx, Vx Qx. Okay, ni tukar kedudukan tak ada efek pun Vx Qx, Vx Qx. Yang belah kanan ni sama sahaja. So apa beza dengan 4 dengan 5 ni, dia punya left hand side. The left hand side tadi kita tulis dia sebagai ini. Tapi bila kita bawa ke step yang kelima ni, kita boleh tulis dia sebagai ini. Okay. So kita kena faham apa maksud ini. Maksud ini adalah differentiation of Vx tadi, integrating factor kita tadi, darabkan dengan y. Okay. Ini adalah satu formula sebenarnya. Macam kita buat completing the square. Macam mana kita boleh ringkaskan cara tulis daripada ada minus b over 2 squared plus b over 2 squared tu macam mana jadi boleh jadi dalam bentuk completing the square. So ini yang kita buat sebenarnya kat sini. Ini yang nombor 4 ni adalah hasil differentiation Vx darab y. Okay, kalau tak percaya awak jumpalah, pergilah cari soalan yang macam ni, awak nak try. Betul ke ini boleh ditulis sebagai ini? Jawapannya mesti ya. Ini
Yang nombor 4 ni adalah hasil differentiation Vx darab Y. Mesti. Kalau kita punya Vx tu betul dan kita punya general form tu betul. Ini sebenarnya, ni yang saya tanda ni nombor 5 ni adalah hasil nombor 4 ni adalah hasil differentiation yang nombor 5 ni. Okay, tak apa. Ini baru teori. Mungkin ada yang belum lagi. Saya cuma explain step, dan untuk explain step dalam math ni dia memang dry lah. Okay, dan apa yang kita perlu buat untuk selesaikan dia adalah kita akan integrate both side. So integrate both side. So integrate jumpa differentiate, dia akan cancel off lah sebenarnya. Nanti belah kanan kita hanya dapat Vx dot y. Integrate Vx Qx dx. So sebenarnya kita hanya perlu integrate yang sebelah kanan sahaja untuk selesaikan, untuk dapatkan nilai y ni. Integrate Vx Qx dx. Okay. So y sama dengan integrate ini, lepas tu nanti dia akan bahagi dengan Vx lah. So ini adalah step, dan saya kata step ni memang agak dry untuk awak tengok. Tak apa, kita try buat satu soalan macam biasa. Matematik ni dia mesti follow step by step tu. Okay, first kita tengok kita follow je step dia. Okay, step 1. Sebab step dia panjang, kita dalam exam perlu ke nak tulis macam ni? Kalau awak dah selalu buat latihan, kita dah hafal step tu, kita tak perlu nak tulis step 1 apa. Okay, ni saya tulis sebab awak baru belajar dan kita nak berhati-hatilah. Kita nak tulis dia dalam dia punya general form. So kalau awak perasan, general form dia mesti start dengan dy dx plus apa y, apa darab y. So dy dx plus apa darab dengan y ni? 1 over x darabkan dengan y equals to x squared. So kalau kita nampak dekat sini, kita sebenarnya dah boleh identify, okay, untuk step yang kedua. Step 2 kita nak identify kita punya px. So px kita adalah 1 over x dan qx kita adalah x squared. Okay, saya harap semua orang yang tengah tengok tu, yang tengah tengok ni tahu dah. Maksudnya boleh dapat macam mana nak buat step pertama dengan step kedua. Okay, nanti bagi tahu saya daripada step 1 sampai 6 ni yang mana awak tak boleh. Okay, step 1, saya ulang balik, kita cuma tulis dalam bentuk general form. Step yang kedua, kita cuma identify px dengan qx. Okay, kita tengok pula step yang ketiga. The next step adalah step yang paling penting sekali, which is to find our integrating factor. So integrating factor kita, saya namakan dia sebagai Vx. So apakah formula tadi untuk dapatkan integrating factor? Dia adalah E to the power of integration of Px. So integration tak apa. Kalau awak rasa nak tulis dulu formula, boleh. Tulis je dulu formula. Meaning that we want E to the power of integration of 1 over x dx. Okay. 1 over x, bila awak integrate 1 over x, kita akan dapat ln x. Okay. Dan jawapan dia adalah E to the power of ln x adalah x. So this is our integrating factor. Vx kita yang kita baru cari ni, jawapan dia adalah x. So Vx adalah x. Okay, gunakan formula ini sahaja untuk dapatkan kita punya integrating factor. So dah dapat, ini step yang ketiga, the most important step so far untuk dapatkan kita punya integrating factor. Alright, kita try buat next step. Step yang keempat. Okay, step yang keempat adalah kita kena multiply this general form yang kita dah tulis tadi. Bukan soalan tahu, because soalan mungkin dia tak tulis dalam bentuk general form. So kita kena ambil general form kita, which is this one.
kena darabkan dengan kita punya integrating factor. So apakah integrating factor kita? Tak payah tulis Vx dah lah. Kita dah dapat kita punya integrating factor which is X. So dia adalah X darab dy dx plus salin je balik 1 over X darab Y tu. Tapi kita kena darab setiap satu ni dengan X. Darabkan dengan X darab, sama dengan X squared darabkan dengan X. Nampak? Saya dah darab semua ni dengan X. Okay, setiap satu term ni kita kena darabkan dia dengan X. Sebenarnya dia darab both side lah, both side. Tapi sebab belah kiri ni dia ada dua term yang kita tambahkan. So kena darab lah, kena expand lah X darab dy dx, X darab 1 over X darab Y. Okay. Okay, step yang kelima ni yang kita kena tulis balik ini sebagai differentiation of integrating factor kita X darabkan dengan huruf Y. Ini yang kita tulis kat atas tadi. Vx kita darabkan dengan Y. Okay. Equals to belah kanan salin sahaja balik sama. Ni X squared darab X, X cube lah. Okay. Step ke-6 yang kita nak solvekan kita punya differential equation ni. Since kita tengok dia ada d over dx, what we need to do untuk hilangkan d over dx dalam step yang kelima ni, kita kena letak, okay, saya tulis balik, saya salin balik step yang kelima ni, d over dx xy equals to x cube, integrate both side. Macam tu. So integrate, jumpa differentiate, dia cancel off. Macam awak jumpa darab dengan inverse dia. X dengan inverse dia 1 over X. Dia akan cancel off. 2 dengan 1/2. Cancel off. Siapa lagi yang inverse of each other? Tambah 2, tolak 2. Boleh cancel dia. Macam tu. Okay, so samalah juga bila kita ada integrate, jumpa differentiate, dia cancel off. So jawapan yang belah kanan adalah XY sahaja. Jawapan yang belah kiri sebab kita kena integrate lah X cube ni, kita akan dapat X power 4 plus 4 plus C. Sebab ini adalah hasil differentiation kita. Kat sini sebenarnya ada plus C. Integrate 1 over X dapat ln X plus C. Tapi ingat sebab ini belum lagi jawapan akhir kita. Ni masih lagi working sahaja. So kita tak tulislah plus C tu dekat situ. Okay. So ini adalah jawapan kita. Dan macam biasa, macam separable variable, kita tak nak jawapan dia XY. Kita nak Y sahaja. Sebab dia suruh solve tu. So Y equals to X cube over 4 plus C over X. Okay, kita tak boleh kata over C je lah. Tak boleh sebab C tu dia bahagi dengan X. Kalau kat sini 2Y, kat sini 2Y, lepas tu awak nak bawa dia pergi sebelah, awak C/2, awak abaikan dia, awak kata C/2 pun constant, C pun constant. Tu tak apa. But the problem here is, dekat sini adalah X, which is a variable. Bila dia adalah satu variable, kita tak boleh samakan dia dengan constant. So, kalau dia adalah C over X, kena tulis juga C over X. Macam tu. Okay. So, this is our answer. Finally. Okay, kita tengok balik step yang pertama. Tulis in terms of the general form, which we can identify our Px and Qx. Which from there, from having our Px here, we can find our integrating factor. From there, we have to multiply each of the term in our general form with the integrating factor like I did here, which the left hand side can be written as differentiation of the integrating factor times y. The right hand side remains the same. And then the next step, the final step is to solve
the differential equation. So how to cancel off the differentiation? We have to integrate lah. So tak boleh integrate sebelah je. When we do ln, we ln both sides. When we do exponent, we exponent both sides. So when we integrate both sides like this. So integrate with differential, it will cancel off, meaning that we only have to integrate the right hand side and solve to get our y value. So this is a general solution because we didn't find the value of c. Okay. Ada yang akan confuse step 4 dengan step 5. Ada orang dia hafal je step 4 dengan step 5. But to make it clear for you, let me prove that we can write this step 4 dalam bentuk step 5 ni. So, ini adalah reverse process lah kita tengok Okay, saya nak proofkan untuk awak macam mana step 4 ni kita boleh tulis sebagai step yang kelima. Differentiation of xy. We cannot differentiate them one by one because dia adalah darab dan kita tak boleh nak asingkan dia. So what we did is we have to use the product rule lah, of course. Ni nak differentiate x darab y kan. So nak differentiate x darab y kita kena guna product rule. So kita akan let u equals to x, v equals to y, u prime equals to 1, v prime equals to dy over dx. So when we differentiate x darab y, kita akan dapat u v prime x dy dx u v prime plus v u prime y plus y. Okay, kita tengok. Betul tak bila kita differentiate ini dapat ini? Bila kita differentiate ini dapat ini? Kita tengok x dy dx. Betul? Sama? 1 over x darab y darab x. X dengan x ni, 1 over x dengan x kan boleh cancel. So, ni sebenarnya adalah y sahajalah. Betul? So, betul tak saya kata tadi, ini sebenarnya adalah hasil differentiation integrating factor kita darabkan dengan y. Okay, so I just prove it to you that it's true that this step 4 can be written as this step 5 here. So regardless what is your integrating factor here, the value of your integrating factor, we can always write this form into this step 5 punya form, which the integrating factor darabkan dengan y dia. Okay, kita ada lagi masa nak buat lagi satu contoh. Kita tengok example 9 pula. Okay, so this is a good example sebab dia tak bagi soalan tu in terms of the general form. Okay, because the general form must be written dy dx. Dia punya coefficient dy dx ni mesti satu lah. Maksudnya tak ada apa-apa dekat depan ni. But then this question dia bagi dekat awak x dy dx macam tu. Okay, kejap saya tengok dekat YouTube ada yang cakap apa-apa ke? Okay, tak ada. Okay, kita boleh teruskan ya. Last example for today untuk integrating factor ni, then you can try by your own. Okay, so first we have to write in the form of the general form. Okay, the first step. So dy dx minus, okay, macam mana kita nak jadikan dia dy dx? Semua ni, setiap satu term ni kita bahagi dengan x lah. So this one, x bahagi x dapat dy dx sahaja. Negatif y bahagi x kita dapat negatif y per x, ataupun kalau nak senang nampak siapa yang darab dengan, okay, ni sebenarnya, awak bukannya boleh short form ni. Negatif y, ni sebenarnya negatif y over x. Okay. Tapi, sebab saya nak tengok y ni darab apa, saya tulis negatif y over x tu sebagai negatif 1 per x darab y. Boleh ke tak? Boleh. Negatif 1 per 2. Sama tak dengan negatif 3 per 2. Sama tak dengan negatif 3 darab 1 per 2. Sama. Kita boleh tulis macam tu. So, samalah juga dengan kes ni. Patutnya saya tulis negatif y over x, tapi saya tulis sebagai negatif 1 over x darab y. Sama. Sebab apa? Sebab senang nak tengok what is our px dengan qx kita. Alright.
Okay, yang ni pun the right hand side, when we divide by x, we will get x times sin 2x. Ni semua kita bahagi dengan x. Janganlah ini pun awak nak bahagi x, ini pun awak nak bahagi x. Taklah. Bila dia dah darab macam ni, salah satu sahajalah yang kita bahagikan dia. Sebab dia dah sekali, dia seketul. Dia seketul macam ni. Bukan, jangan confuse dengan x squared plus sin 2x. Yang ni satu-satu. Ini kena bahagi x, ini pun kena bahagi x. Sebab dia tambah. Tapi kalau darab macam ni, okay, kita tak boleh dua-dua kita nak bahagi dengan x. Tak, macam tu Right. So this one, this is a general form. Semua kita dah bahagi dengan x kita. Alright. So what is your px? Step 2, which is to identify your px. Px is negative 1 over x. And qx is x sin 2x. Alright. The next step, step 3. Saya laju sikit. Adalah untuk cari kita punya integrating factor, which is, saya namakan dia Vx. So, apa formula untuk cari Vx tadi? E to the power of integration of negative 1 over x dx. Okay, this is a very important part lah. Kalau awak salah cari Vx, sampai ke sudah awak akan salah dan tak dapat jawapan. As simple as that. Macam tadi kan. Ni, sepatutnya jawapan awak, Vx awak adalah X. Tapi sebab awak lupa nak ringkaskan E kuasa ln X ni, awak tulis darab dengan E kuasa ln X ni, E kuasa ln X, masa nak solve pun E kuasa ln X. Sampai ke sudah, you tak akan dapat jawapan macam ni. Because integrating factor dia sepatutnya simple je X. Tapi bila sampai dekat you lupa nak ringkaskan E kuasa ln X ni adalah X. So, dia jadi salah lah untuk the following steps. Step 4, step 5, step 6 sampai ke sudah salah. Right? So, finding the correct integrating factor is the key to this subtopic 2.2. Okay, so integrate negative 1 over x, you will get negative ln x. Okay, again, yang ni boleh ringkaskan lagi because we found E dengan ln. So, kita tahu E dengan ln boleh cancel off, tapi ada penghalang negatif ni. Negatif ni adalah milik X sebenarnya. Kita boleh bawa dia naik atas, jadi kuasa kepada X. So, the answer should be 1 over X. So, this is your integrating factor, Vx. Vx. So, this is your integrating factor, 1 over X ni. Alright. So, what is the next step? Step 4. You have to multiply each. Bukannya soalan sebab soalan ni ada x dy dx, kita tak nak. Kita nak integrating factor ni darabkan dengan kita punya general form. So, it is actually 1 over x dy dx minus 1 over x darab 1 over x. So, 1 over x squared darab y equals to sin 2x macam tu. Okay. So, bila kita ada macam ni, kita boleh tulis step yang kelima, which is d over dx. Vx just now, tanpa tengok step keempat pun, sebenarnya kita boleh skip kepada step yang kelima ni. But then, in the working, kalau awak buat dekat universiti nanti, working untuk multiplication with your integrating factor is one of the most important working lah, because otherwise kita tak boleh nak buktikan bahawa dia adalah hasil differentiation kepada d over dx ni. Step 4 dengan step 5 ni adalah benda yang sama, cuma cara tulis dia sahaja yang berbeza. Alright. Okay. D over dx, integrating factor kita 1 over x, darabkan dengan huruf y. Macam saya kata tadi, the right hand side remain the same. So, kalau awak tak tulis step keempat ni, takkan kita nak hafal step pula untuk dapatkan dia punya right hand side ni. Right hand side dia should be sin 2x. Okay, so that's why step 4 is also important.
Even though untuk dapatkan left hand side ni kita tak payah tengok ni pun tak apa. But then you can prove macam saya buat tadi, betul tak differentiation of ni y over x ni hasil dia adalah this one. Okay, you boleh provekan dia equals to sin 2x. So this is the step 6. The last step untuk kita hilangkan d over dx ni. We have to integrate, but we have to integrate both side, of course. So integration, jumpa differentiation, cancel off. So the left hand side will leave us with y over x, and the right hand side we have to integrate sine 2x. So integration of sine 2x, we will get integrate sine, you will get negative cos. Angle remain the same, and the differentiation of the angle is 2 okay, plus c. Okay, macam tu sahaja. So kita nak y, so y is equals to negative cos 2x over 2, negative x cos 2x over 2 plus cx. Remember, x is a variable, we cannot write it as c only. Kalau cx, kena tulis cs jugalah. Macam tu. So this is the second example for integrating factor, as I mentioned here. So those are the 6 steps that you have to follow in order to do a correct integrating factor punya soalan. Okay, example 10, you may try and do it by yourself. So I will leave this 4 other slides ni untuk you isi. Okay, dan I akan hantar dia punya solution dekat dalam Telegram group. So I think that's all for today. Dah 3.52. So thank you everyone. Jangan tutup terus, lepas tu nanti next lecture baru buka. No, I want you at least to try example 10 by yourself. Okay, example 10 tu saya sediakan 2 page untuk awak. So in case tak muat dekat dalam first page tu, okay, I buat 2 page untuk you try buat example 10 tu. So there are 2 more example left lah, example 10 dengan example 11. So at least try buat salah satu contoh tu, so that you know how to apply the integrating factor method. So that's all I ask from you. So again, saya ulang balik apa yang saya cakap dalam awal-awal lecture tadi. I ask you to do these 3 things. Okay, so dah habis lecture ni, dah jadi 4 lah benda yang saya nak awak try buat. First thing adalah tolong tengok lecture 2.1 kalau you belum tengok. Second thing adalah buat concept practice exercise 2.1 question 1 to 3 on separable variable. Ada masalah bagi tahu. The third thing adalah untuk try buat soalan make bus question. I dah tunjuk tadi berapa ramai yang belum buat. Berapa persen sahaja yang dah buat. So that's for actually revision for your UPS. That schedule should be next week. Okay, UPS topik 1, 2, 3. Alright, and then last one, yang keempat, I ask you to try and do at least one of the example from this lecture note, example 10 or example 11. So example 11 tu dia suruh awak cari dia punya particular solution because it gives the value of x and y. So sama je step dia, cuma the last part nanti nak kena cari nilai c sama dengan apa. Okay, so itu sahaja daripada saya. Hari Rabu nanti kita akan masuk application. So make sure sebelum kita masuk application hari Rabu nanti, you try untuk buat this example and saya akan bagi solution dia dalam channel jugalah. So thank you everyone. So please do my work that I ask you to do. Remember, tak berkat masa tu kalau tak buat apa yang cikgu suruh masa kelas saya lah, especially ya. So please, itu sahaja daripada saya. Thank you everyone and have a good day. Bye.